Johor Darul Ta'zim disahkan terbatal memenangi Piala FA 2023 dan akan menerima hukuman berat dari FIFA. Adakah maklumat ini benar? Tonton video ini sehingga selesai. Sebelum meneruskan, jangan lupa subscribe channel ini supaya tidak terlepas maklumat Johor Darul Ta'zim setiap hari. Polemik perbalahan antara penyokong KL City FC yang menerima tindakan ganas daripada pihak keselamatan Stadium Johor Darul Ta'zim kini mencetuskan pelanggaran serius yang dilakukan Johor Darul Ta'zim. Ramai penyokong KL City FC meminta agar Johor Darul Ta'zim membatalkan kejuaraan Piala FA 2023. Tambahan pula penyokong KL City FC meminta FIFA memberikan hukuman berat kepada kelab Johor Darul Ta'zim. Antara sebab yang menguatkan kejadian ini ialah pertama ketika memberi arahan untuk menahan penonton KL City FC supaya tidak boleh masuk ke Stadium Sultan Ibrahim. Kedua, adakah amaran jika penyokong KL City dilarang menonton di dalam stadium? Bukan itu sahaja, dalam artikel rasmi menjelaskan Johor Darul Ta'zim akan dilanggar dengan larangan 5 bulan daripada bermain. Ramai penyokong Johor Darul Ta'zim memberi komen bahawa insiden ini hanyalah setup KL City FC. Seterusnya dalam komen yang menyatakan insiden ini hanyalah setup untuk menjatuhkan kelab Johor Darul Ta'zim.